Salam rakyat Malaysia. Gopala Krishnan sekali lagi. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati. Penyokong-penyokong dan juga Pakatan Harapan. Khususnya Pakatan Harapan yang ditunggang, yang sedang ditunggang ataupun yang menjadi driver Pakatan Harapan adalah Anwar Ibrahim, Wan Aziza, Lim Guan Eng, Lim Kit Siang, Mat Sabu dan beberapa lagi. Mereka begitu takut untuk menghadapi pilihan raya. Mereka begitu takut untuk menghadapi pilihan raya dan mereka katakan bahawa negara akan rugi 500 hingga 700 juta ringgit. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, sedarkah tuan-tuan dan puan-puan bahawa negara kita, bursa saham Malaysia kita sudah kerugian, sudah pun keluar daripada bursa saham Malaysia 45 bilion ringgit. 45 bilion ringgit dalam satu hari. Sekelip mata sudah hilang 45 bilion yang boleh digunakan untuk seluruh rakyat Malaysia. Inilah yang kita sekarang sedang rugi tuan-tuan dan puan-puan. Kerana keputusan tamak oleh Pakatan Harapan dan pemimpin-pemimpin yang rakus ini yang hanya pentingkan jawatan dan bawa perut mereka tuan-tuan dan puan-puan. Mereka pentingkan jawatan, mereka pentingkan kementerian, mereka pentingkan jawatan-jawatan ini untuk perut dan bawa perut mereka untuk menjaga mencuri, membuat gejala-gejala haram. Mereka kata orang lain kleptokrat tetapi sebenarnya merekalah kleptokrat yang paling besar di dunia. Tak sampai satu tahun mereka telah habis jual setengah daripada harta-harta terbesar di negara ini, kepunyaan khazanah, dan las-las diorang mau jual tabung haji pun. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, mari sedarlah bahawa mereka ini sedang menghancurkan negara setiap saat, setiap minit, setiap jam, setiap hari tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan, seharusnya negara menghadapi. Hari itu kita mau pilihan raya, mereka tidak mau pilihan raya. Tetapi yang sebenarnya adalah rakyat dan raja kita adalah kuasa mutlak kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya sedihlah. Saya sedih bila melihat negara kita sedang dihancurkan hanya untuk kepentingan beberapa keluarga. Beberapa keluarga Tun Dr. Mahathir, keluarga Anwar Ibrahim, keluarga Lim Kit Siang. Beberapa keluarga ini punya kepentingan mereka. Yang mereka tuduh, mereka kata macam-macam. Barisan Nasional macam ini, macam itu, itu, ini, macam-macam. Mereka kata tetapi sebenarnya rakyat. Sehingga kerajaan Barisan Nasional menjadi kerajaan negara ini, rakyat menikmati semua kebaikan dan kebahagiaan di negara ini. Negara ini dihormati sebagai di antara negara yang paling cepat membangun, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, tengoklah drama-drama yang sedang berlaku setiap hari. Mahathir, oi, mereka ini tidak mau lepaskan jawatan hanya kerana kepentingan diri mereka dan keluarga mereka sahaja. Dan kita melihat sebelah sana Barisan Nasional, kita tak dengar apa-apa pun. Bila ada orang mau